I'm at my restaurant today. I'm going to teach you how to make an Australian Chinese favorite. Honey chicken. Macam senang je, jom kita try buat. Inilah rupa saya punya honey chicken. Kita tabur sikit dengan bijan. Senang je nak buat, jom kita try. Mula-mula korang perlukan ayam bahagian peha yang telah dibuang tulang dia. Masukkan dalam 2 sudu sos tiram. Sedikit lada sulah, kacau sampai sekata. Korang perap selama 15 minit. Jadi untuk tepung dia, kita perlukan dalam 1 cawan self-raising flour atau tepung naik sendiri. Kemudian dalam setengah cawan tepung jagung, sedikit garam. Kemudian korang boleh masukkan dalam 1 cawan air. Air ni masak sikit-sikit, kalau tak nanti terlebih cair pula atau terlebih pekat. Kacau. Lepas tu korang masukkan ayam bila nak goreng. Goreng dalam minyak yang panas. Kemudian korang boleh asingkan ayam dia. Bila dah nampak coklat dah garing macam tu, korang boleh angkat. Jadi untuk adunan dia punya honey tu, korang masukkan dalam 2 sudu honey. Kemudian masukkan dalam 1 sudu tepung custard. Sedikit air dalam setengah cawan macam tu. Setengah ke 1/4 cawan. Lepas tu sedikit garam. Lepas tu korang kacau. Jadi saya recommend korang masukkan benda yang pedas macam black pepper ataupun chili flake untuk balancekan rasa honey dia. Sangat recommended. Lepas tu korang masukkan ayam, kacau sampai sekata. Boleh taburkan sedikit bijan. Jangan lupa masukkan benda yang pedas tadi supaya dia punya rasa balance. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.